Okay, dalam tutorial ni kita belajar macam mana nak buat poster style grungy ataupun punk rock punya style, atau kata lain dia photocopy style. Alright. Okay, so first sekali korang make sure kan gambar korang ni 8-bit. So macam mana nak tahu, korang pergi dekat image ni, pergi dekat mode and make sure dia tick on 8-bit. So okay. Alright. Lepas tu korang duplicate kan gambar korang dengan tekan Ctrl J. Lepas tu baru apply filter, blur and motion blur. Alright. So angle dia biar kosong and distance dia kita ambil dalam 150. Okay. Lepas tu korang buat masking kat sini. Make sure foreground colour dia warna hitam kat sini and then tekan B untuk brush tool. Lepas tu adjustkan dia punya size dia dengan dia punya hardness dia, make sure kosong kat sini. Alright, lepas tu korang tekan lah dekat bahagian mask korang ni, korang padam. Alright, lepas tu korang drag korang punya satu layer ni, korang letak dekat bawah new layer ni. So dia akan duplicatekan satu lagi. And yang ni korang pergi kat filter, pergi dekat blur and motion blur lagi, tukarkan distance dia jadi 350. Lepas tu korang tekan shift and korang tekan 3-3 ni, right click and then convert to smart object. Sebelum kita start buat the next process, korang tekan D dulu untuk tukarkan foreground dengan background color dia jadi black and white. Okay. Lepas tu baru start tekan filter, tekan filter gallery, and then korang filter gallery ni zoom out sikit. Okay, korang boleh try, nampak tak macam-macam style kat sini. But yang kita nak untuk part ni, kita ambil graphic pen and then adjustkan dia punya stroke length dia dengan light dark balance dia, and then stroke direction dia make sure horizontal. Okay, lepas tu korang tambah lagi, yang ni korang applykan half tone pattern pula, and pattern dia make sure line tau, and then adjust size dengan contrast dia. Last sekali kita tambah satu lagi dekat bahagian texture ni, kita tambahkan grain untuk dia punya noise. Okay, and then intensity dia adjust dia and contrast dia. Alright, dah siap, korang tekan OK. Boom, dapat photocopy effect kan. And then kalau korang nak tambah sikit dia punya spices, korang boleh pergi dekat adjustment layer ni and then korang boleh tambah gradient map, and then tukarlah dia punya gradient dia warna kuning. Okay, tu dia, dapat photocopy style. Alright, itu je lah tutorial untuk kali ni. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa untuk like, subscribe, and kalau ada apa-apa persoalan, just comment kat bahagian section bawah tu. Alright, thank you for watching. Ciao.